dit études, dit travail. Qui dit taf, je te dis les thunes. Qui dit argent, dit dépenses. Et qui dit crédit, dit créance. Qui dit dette, il te dit huissier. Et lui dit assis dans la merde. Et qui dit amour, dit les gosses. Dit toujours et dit divorce. Qui dit proche, te dit deuil. Car les problèmes ne viennent pas seuls. Qui dit crise, te dit monde. Et dit famine, dit tiers-monde. Et qui dit fatigue, dit réveil. Encore sur de la veille. Alors on sort pour oublier tous les problèmes. Alors on danse. Car pire que ça, ce serait la mort. Quand tu crois enfin que tu t'en sors. Quand y en a plus, ben y en a encore. Est-ce la zik ou les problèmes ou bien la musique. Ça te prend les tripes, ça te prend la tête. Et puis tu pries pour que ça s'arrête. Alors on chante. Alors on chante. Assalamualaikum dan salam sejahtera guys. Baiklah, pada hari ni Akila nak share kerja anak kerja hasil seni anak. Okey. Baik. Bahan yang diperlukan ialah pewarna. Okey, pewarna. Susu. Okey, touch lady full cream ni. Oh, iklan tu. Okey. Besin, kertas lukisan, sudu dan penyedut minuman. Guys, kita tengok. Dan satu lagi bahan ialah sabun pencuci pinggan mangkuk. Okey. Sabun pencuci pinggan mangkuk. Okey, cara yang pertama kita kena buat, tuangkan susu. Susu, okey, cukup sebanyak tu. Kemudian warna yang apa yang kamu suka. Sikit-sikit ya. lepas tu kalau nak tambah lagi warna, tambah lagi warna. Dia kena dua warna, tak kisah warna apa. Lepas tu apa perlu buat? Lepas tu perlu buat apa? Lepas tu ambil straw. Okey. Okey, lepas tu celup dekat pencuci pinggan tu. Kat sini. Lepas tu titiskan. Dekat situ. Ambil lagi, macam tak cukup. Ambil lagi sabun pencuci pinggan mangkuk tadi. Titiskan dalam tu. Okey. Okey, tambah lagi tak cukup.
Bisa jadi nampak tu. Okey. Okay, rasanya dah cukup. Tuang saja. Tuang sajalah. Okey. Dah, lepas tu buat apa? Kacau. Okey, lepas tu Lepas tu ambil kertas. kertas apa? Kertas lukisan. Okey. Dan kita masukkan. Bagi kena semua permukaan kertas. Okey. Tu bawa keluar. Okey, tarik keluar. Dah, tarik keluar kan? Tarik keluar lah. Ha, Okey. terus jemur. Terus jemur. Okey, kena jemur. Okey, so macam ni je lah. So bila dah jemur dah siap. Okey, baik. Terima kasih kerana menonton. Sila subscribe.